Saya nak kongsikan rahsia bagaimana saya boleh memberi pendapatan staf pekerja pekerja biasa pendapatan RM8,000. Okey, kita nampak kat sini kan, isu yang sekarang ni berlaku. Budak-budak lepasan IKBN daripada Mara, daripada college community yang involve dalam bidang otomotif ni. Jadi bila dia keluar daripada pusat kemahiran tu, dia akan tuju ke bengkel dulu. Isu yang berlaku sekarang ni, kenapa budak yang fresh ni atau graduate daripada college community Mara, IKBN ni pergi ke bengkel tapi dia berhenti. Mungkin dalam masa 3 bulan, 4 bulan, lepas tu dia berhenti. Kat sini bila kita tengok, kita selami sikit lah, kita tengok apa, kita tanya balik dekat staff yang berhenti tu, pekerja yang berhenti tu. Isu pertama adalah gaji. Gaji yang tidak mencukupi. Bila dia kerja dekat bengkel tak mampu nak bayar gaji dia. Sebab bengkel sendiri tak boleh survive dalam dia punya pengurusan dia. Jadi automatik dia akan memberi impak negatif kepada pekerja-pekerja baru ni. Ini yang isu yang berlaku sekarang kat workshop kita ni kan. Bila diorang bekerja tapi tokey ataupun bengkel tak mampu untuk membayar gaji diorang dalam keadaan yang tak. Okay, kalau kita tengok taraf hidup kita sekarang ni kan, keperluan kita sekarang ni, setakat gaji RM1,500 tak cukup. Budak-budak keluar dalam RM1,500 sebab kita tengok belanja satu hari diorang pun dah berapa kan. Pas mana letaklah RM10, sebulan kat situ dah RM300. Belum lagi dengan motor diorang punya belanja, komitmen diorang semua kan. Jadi isu dia bila diorang keluar daripada college ataupun Mara ke IKBN, dia kerja bengkel tapi gaji tak mencukupi. Dan sekali dia terpaksa keluar, ke mana diorang pergi? Kat sini lah bila kita tengok diorang cari alternatif lain, nak cari gaji lebih. Diorang terpaksa, macam contoh diorang cari alternatif, contoh bawa Grab food, bawa motor tu. Tapi last sekali apa yang diorang belajar selama dekat college tu akan hilang macam tu je. Sayang kat situ. Jadi kat situ lah kita tengok apa yang kita boleh kekalkan. Bila ilmu yang diorang keluar daripada college tu, ilmu otomotif tu, bila dia kerja dekat bengkel, kita pegang dia. Maksudnya kita pegang dia, kita bagi keselesaan dalam segi pendapatan dia orang. Kat situ lah kita naikkan pendapatan dia orang. Cerita dia sebenarnya bukan budak tu silap owner lah. Silap, dua pihak ada kesilapan, ada kelemahan masing-masing. Tapi apa sebagai kita lah, kita sebagai tokey bengkel, kita sebagai owner bengkel, apa yang kita pandang pada diri kita? Kenapa kita tak mampu bayar gaji diorang dalam keadaan yang penting? Luar bandar tak apa, tapi isu dalam bandar. Berapa ramai pekerja yang ada kemahiran dalam bidang workshop, last sekali dia keluar daripada workshop, dia kerja benda-benda yang luar daripada bidang tu. Sayang lah, belajar 2 tahun, belajar 3 tahun, kesudahannya hilang ilmu macam tu je. Jadi kat sinilah saya tengok, yang kita boleh tengok sebenarnya kekuatannya ada pada workshop dan kekuatan perlu ada pada owner bengkel. Jadi bila owner bengkel dapat increase atau dapat naikkan jualan dalam bengkel dia, secara tak langsung dia boleh memberikan kesenangan, kelebihan, peluang pekerjaan. Sayang kalau katakan bengkel-bengkel ni ada pekerja 2-3 bulan berhenti, 2-3 bulan berhenti. Bukan senang nak mendidik ataupun nak mengajar seorang pekerja tu. Bila keluar, pekerja baru masuk, nak train lagi. Baru kerja 2-3 bulan, berhenti lagi. 14 Mac 2020, buat pertama kalinya akan diadakan seminar bengkel kereta terbesar di Malaysia. Akan dihadiri oleh jutawan, sifu-sifu dan taikun-taikun dalam dunia otomotif. Pelbagai rahsia dan ilmu otomotif akan dikongsikan untuk mengubah anda dari zero to pro. Ayo, sertai seminar bengkel kereta terbesar di Malaysia. Pertama kali diadakan pada 14 Mac 2020.